Baru-baru ni kecoh dekat TikTok, IG, Twitter tentang satu filem Indonesia yang diban. Filem itu adalah filem Seksa Neraka arahan Anggi Umbara yang sepatutnya filem ni ditayangkan pada 25 Januari ni, Mat. Asal lah filem ni kena ban kan? Sedangkan filem ni dia sangat berpengajaran. Sampaikan Lu Cinta Luna pun lepas dia tengok filem ni dia nak taubat. So kenapa kena ban filem ni? Filem ni dia menggambarkan macam mana suasana di dalam neraka tu. Contohnya, dia kena potong lidah, dia kena ditarik badan dia, dia kena toreh dengan gergaji, dia kena sengat dengan binatang yang besar. Jadi, perkara-perkara macam tu lah yang sebenarnya tak boleh digambarkan ke dalam visual. Sebab perkara-perkara tu, dia adalah perkara sami'iyat dan juga gaibiyat. So, apa benda perkara-perkara tu kan? Sami'iyat dan juga gaibiyat adalah perkara-perkara yang hanya boleh dijelaskan melalui Al-Quran dan juga As-Sunnah. So, sebab tu lah filem ni dia tak boleh ditayangkan di Malaysia dan juga Brunei. Sebab kita agama Islam, agama yang rasmi, satu. Yang kedua adalah apa yang tak boleh dalam agama kita, kita jangan buat. Sebab benda ni boleh menimbulkan fitnah ke atas kita punya agama sendiri. So ini adalah antara empat filem yang pernah diban dan diharamkan di Malaysia. Yang pertama sekali adalah sebuah filem animasi daripada DreamWorks pada tahun 1998, iaitu filem Prince of Egypt. Filem ni dia menggambarkan macam mana kehidupan Nabi Musa, macam mana dia bertarung dengan Fir'aun dan macam mana Nabi Musa membelah laut. Jadi LPF telah mengambil langkah untuk mengharamkan filem ni ditayangkan di Malaysia, termasuklah filem-filem yang sekutu dengannya lah. Contohnya adalah Exodus, Gods and Kings dan juga Noah. Filem yang kedua pula adalah filem lama, guys. Filem ni memang legit lama, arahan Tan Sri P. Ramlee, iaitu filem Gelora 1970. Dalam banyak-banyak filem P. Ramlee, filem ni merupakan salah satunya filem yang penuh kontroversi. Sebab dia ada adegan babak-babak yang panas, yang tak elok untuk tontonan umum. Tapi kau tak rasa pelik ke? Seorang yang sejenius Allahyarham Tan Sri P. Ramlee tu pun kenapa dia buat macam ni kan? Sebenarnya babak-babak tu bukannya sengaja dibuat oleh Allahyarham. Filem ni secara seluruhnya dia ada mesej yang sangat-sangat dalam. Apa mesej dia saya tak boleh beritahu lah. Korang kena tengok filem ni. Filem yang seterusnya adalah filem yang sangat-sangat kontroversi pada tahun 2013, iaitu filem Banglasia arahan Namiwi. Filem ni asalnya dia akan keluar pada tahun 2013, tetapi dia diban selama 6 tahun dan kemudiannya dikeluarkan kembali pada tahun 2019. Filem ni dia kena ban sebab ada 31 babak-babak yang terpaksa dipotong dan diubah suai untuk tontonan umum. Contohnya macam babak kad biru, tembak-menembak dan juga terjun bangunan. Dan yang last sekali ni adalah filem yang menjadi kontroversi selama 12 tahun, iaitu filem Dukun arahan Din Said. LPF mengharamkan filem ni daripada tayang sebab filem ni memaparkan seakan-akan kejadian yang berlaku antara Mona Fendi dan juga Allahyarham Mazlan Idris, serta dorang tak nak menyinggung perasaan kedua-dua belah pihak keluarga tersebut. Tapi akhirnya pada tahun 2018, pihak LPF dia tarik balik pengharaman tersebut dan filem ni boleh ditayangkan di seluruh Malaysia. Jadi itulah antara filem-filem yang pernah diharamkan dan diban di Malaysia. Jadi apa lagi filem-filem yang pernah diharamkan yang korang pernah tahu? Boleh komen dekat bawah dan jadi penonton yang setia.